Tamadun Melayu adalah sebuah tamadun yang dibentuk oleh sekumpulan orang Melayu tertumpu kepada suatu wilayah di Asia Tenggara yang dikenali dengan pelbagai nama seperti Gugusan Kepulauan Melayu, Alam Melayu dan Tanah Jawi. Tamadun Melayu terbahagi kepada dua dimensi iaitu sebelum dan selepas kedatangan Islam. Sehingga kini, dikatakan ada tiga teori utama yang telah diketahui umum mengenai asal-usul orang Melayu. Teori pertama ialah teori keluar dari Taiwan yang berdasarkan teori linguistik dan bukti arkeologi. Teori ini mengatakan bahawa orang Melayu Polinesian atau Austronesian atau rumpun Melayu berasal daripada Taiwan. Teori ini yang diturut dikenali teori kereta api ekspres ke Polinesia mengatakan orang Melayu telah keluar daripada Taiwan sejak 6,000 tahun dahulu dan kemudiannya mereka bertebaran ke serata dunia. Teori kedua mengenai asal-usul orang Melayu adalah berdasarkan teori penghijrahan beramai-ramai orang Melayu yang menggunakan sampan dari daerah Yunnan di selatan China dan keluar melalui Sungai Mekong ke Laut China Selatan. Ia dikenali sebagai teori keluar dari Yunnan dan dikemukakan pada tahun 1890. Namun, terdapat satu lagi teori yang telah dikemukakan 20 tahun lalu oleh pakar antropologi Profesor Wan Hashim Wante dan pakar arkeologi Profesor Nick Hassan Suhaimini Abdul Rahman dan disokong Dr. Steven Oppenheimer, pakar paleontologi, bahawa orang Melayu sebenarnya berasal dari sebuah tamadun yang hilang yang dinamakan Benua Melayu Sunda atau Tamadun Sunda. Bangsa ini hakikatnya telah wujud sejak 15,000 tahun sebelum Masihi berdasarkan kajian mereka. Teori ini mengemukakan bahawa migrasi moyang kepada rumpun Melayu dari kabilah Negrito, asli Semang dan Senai adalah secara terus menerus dari benua Afrika melalui Timur Tengah ke benua Melayu Sunda. Teori keempat dan teori yang dapat menyangkal teori-teori sebelum ini adalah teori Out of Africa. Kepercayaan yang bertapak sekian lama telah berjaya digugat apabila bukti daripada kajian DNA menunjukkan pergerakan manusia di Asia dan Asia Tenggara adalah sebaliknya. Sebelum kedatangan Islam, penganutan agama Hindu adalah lebih ketara melalui beberapa penemuan. Kesannya masih dapat dilihat sehingga kini. Berdasarkan ahli arkeologi, kerajaan Melayu telah wujud seawal 2,500 tahun dahulu di Lembah Bujang dan Kuala Selingsing. Terdapat pelabuhan yang mengendalikan perdagangan jarak jauh yang melalui Selat Melaka dan dikuasai oleh pemimpin sesebuah kerajaan. Ini dapat membuktikan bahawa wujudnya sistem masyarakat yang kompleks yang mana dikuasai oleh pemimpin tempatan. Kedatangan Islam telah membawa perubahan kepada bahasa Melayu dengan menjadikannya sebagai lingua franca di alam Melayu. Bahasa Jawa kuno dan Melayu kuno merupakan bahasa dominan sebelum kedatangan Islam. Bahasa Melayu telah diangkat tarafnya sebagai bahasa pengantar di kawasan alam Melayu. Secara tidak langsung, Islam telah menyatupadukan masyarakat Melayu selaras dengan perkembangan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa pengantar. Turut diperkenalkan juga sistem tulisan Arab, Jawi. Bahasa Melayu Polinesia merupakan keluarga bahasa yang paling besar di dunia dari segi konteks bilangan bahasanya yang melebihi 500 bahasa atau kawasan geografi yang luas di barat hingga ke Pulau Easter dan Hawaii di timur. Ciri-ciri utama yang dituturkan oleh masyarakat rumpun Melayu ialah penambahan-penambahan sama ada pada awal, tengah atau akhir perkataan asal bahasa. Pada masa dahulu, rumpun bahasa Austronesia dikenali dengan nama rumpun bahasa Melayu Polinesia, manakala rumpun bahasa Austronesia tergolong dalam bahasa Austris. Bahasa Melayu Polinesia dibahagikan kepada dua rumpun iaitu bahasa Indonesia dan bahasa Oceania. Keluasan bahasa ini disebabkan kemahiran nenek moyang orang Melayu yang mahir dalam ilmu pelayaran sehingga membolehkan mereka berlayar jauh dan membina penempatan di sana. Terdapat orang-orang Melayu juga telah mengasaskan masyarakat Yehova di Madagaskar, Bukit Malay di Afrika Selatan. Pengaruh agama asal di kawasan Kepulauan Melayu amat ketara kerana agama Hindu datang bersama bahasa Sanskrit, maka ia berperanan dalam pembinaan bahasa Melayu. Contohnya adalah Maha, Raja, Ratu, Puteri, Putera, Jaya dan Buana. Namun bahasa ini lebih membezakan antara golongan bangsawan dengan golongan rakyat jelata. Orang asli merupakan sebahagian daripada rumpun bahasa Melayu
Di Malaysia, orang-orang asli terdapat di semua negeri kecuali di Pulau Pinang, Perlis, Sabah dan Sarawak. Orang asli terbahagi kepada tiga kumpulan iaitu orang Melayu asli, orang Semang, Negrito dan orang Senoi Kemiah. Kedatangan agama Islam telah memantapkan tamadun Melayu dan menjadi tunjang kepada pembinaan tamadun Malaysia. Islam adalah agama rasmi bagi Persekutuan Malaysia, namun ini tidak bermakna agama lain tidak boleh dianuti atau diamalkan oleh orang bukan Melayu atau bukan Islam. Wujud kebebasan beragama dalam konteks pengamal adat di kalangan orang Melayu, Ahmad Ibrahim menjelaskan bahawa apabila orang Melayu ini menganut agama Islam, adat yang lama yang mereka amalkan telah diubah suai agar ia selari dengan ajaran Islam. Antara sistem kepimpinan yang wujud ialah adat Temenggong dan juga adat Pepatih yang berasas di Negeri Sembilan. Orang Melayu asli Temuan mempunyai sistem sosial yang rapi. Pangkat dalam kepimpinan orang Melayu ialah Tok Batin, Jenang, Penghulu Balai, Penghulu Balang, Penghulu, Juru Perah dan para panglima yang terdiri daripada Panglima Tua, Panglima Awam, Panglima Hitam, Panglima Tajam, Panglima Kecil. Orang Melayu asli Temuan mempunyai adat yang merupai adat orang Melayu dan mereka juga turut mematuhi adat Pepatih. Setelah itu, agama Islam dibawa ke alam Melayu melalui tiga laluan iaitu secara langsung, melalui perdagangan laut dari Arab dan Parsi, perdagangan darat ke benua kecil, India dahulu sebelum sampai ke kawasan Asia Tenggara, dan perdagangan darat yang dikenali dengan laluan sutera dari tanah besar China dahulu sebelum ke laluan perdagangan laut ke Asia Tenggara. Pandangan semesta merupakan antara elemen yang penting dalam usaha memahami pemikiran dan tingkah laku sesebuah masyarakat. Pandangan semesta merupakan satu konsep mengenai alam semesta yang dapat dilihat melalui pandangan yang dipengaruhi oleh satu sistem nilai tertentu. Selepas kedatangan Islam, pandangan semesta Melayu telah berubah berteraskan unsur-unsur akidah. Masih banyak lagi unsur-unsur pandangan semesta sebelum Islam yang diwarisi dalam kehidupan seharian masyarakat Melayu. Perubahan pandangan semesta Melayu terhadap agama Islam boleh dilihat terutama sekali dalam aspek ketahuidan dan penerapan nilai-nilai murni yang diamalkan oleh masyarakat Melayu. Pandangan semesta Melayu yang berpusatkan manusia Melayu dan kesedaran bahawa seluruh hidup terfokus ke arah Tuhan membuatkan manusia Melayu menyedari serta meyakini bahawa Allah yang Maha Berkuasa. Manusia sememangnya tidak dapat hidup sendiri tanpa ada hubungan dengan manusia lain. Manusia merupakan makhluk yang suka bersosial dan berinteraksi. Manusia juga perlu menjaga hubungan sesama manusia. Hal dapat mengeratkan lagi hubungan silaturahim antara masyarakat, tidak mengira agama. Malahan, manusia juga perlu menjaga hubungan dengan alam. Banyak pencapaian yang diperolehi sebelum dan selepas kedatangan Islam dalam tamadun Melayu telah memberi impak yang besar dalam tamadun Melayu. Antara perubahan yang kita dapat lihat yang ada pada masa sekarang adalah dari segi persuratan. Dari sebelum kedatangan Islam, persuratan dikatakan berada dalam bentuk sastra lisan dan hikayat. Bahasa Sanskrit kemudiannya diangkat menjadi bahasa ilmu. Pendidikan pada tamadun Melayu terbahagi kepada dua iaitu pendidikan formal dan pendidikan tidak formal. Pendidikan formal bermaksud pendidikan yang berteraskan bidang pengajian Islam seperti tauhid, fiqah, akhlak, tafsir, sejarah Islam. Pendidikan tidak formal ialah pendidikan yang berlangsung dalam kehidupan masyarakat yang berbentuk kemahiran berfikir dan bijak membuat tindakan. Melalui bidang pendidikan ini, pencapaian yang telah dicapai adalah seperti kewujudan institusi pendidikan agama Islam, kecenderungan Sultan menguasai pendidikan Islam, kelahiran naskah-naskah Melayu atau manuskrip Melayu dan kemunculan golongan intelek Melayu, falsafah dan agama. Tamadun Melayu telah mewujudkan kesenian dalam masyarakat Melayu. Kesenian ini dibahagikan kepada beberapa aspek iaitu seni tari, seni muzik, seni ukir dan khat, seni bela diri atau persilatan dan lain-lain. Sains dan teknologi dibentuk berdasarkan keperluan dan nilai-nilai kebudayaan Melayu. Kebanyakannya diubah suai mengikut cita rasa kebudayaan Melayu seperti bajak dan sistem saliran air untuk pertanian dan teknologi alam bina yang merangkumi dan perbuatan rumah. Pada peringkat awal, pengaruh elitism yang diwarisi daripada zaman Hindu-Buddha tidak banyak berubah dalam masyarakat Melayu. Kedatangan Islam ke Kepulauan Melayu berjaya melahirkan konsep bangsa Melayu. Sebelum kedatangan Islam, di Kepulauan Melayu hanya wujud suku-suku kaum yang berasaskan kepada identiti sendiri. Dengan kedatangan Islam, muncullah bangsa Melayu dengan agama Islam sebagai terasnya.
Kerajaan Melayu Melaka juga membentuk sistem perundangan yang dikenali sebagai Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka yang berlandaskan perundangan Islam dan adat resam Melayu. Batu bersurat, Terengganu membuktikan kerajaan Islam telah wujud di tanah Melayu seawal 1303 Masihi lagi. Pembentukan Perlembagaan Persekutuan merupakan hasil toleransi oleh kaum Melayu terhadap kaum bukan Melayu semasa penubuhan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1957. Pelonggaran syarat-syarat kewarganegaraan dipersetujui oleh para pemimpin Melayu membolehkan pemimpin-pemimpin bukan Melayu mengakui kedudukan istimewa orang Melayu dan orang Islam. Tamadun Melayu mencapai era kegemilangan setelah penerimaan Islam oleh masyarakat Melayu. Kedatangan Islam membawa sinar baru dalam kehidupan masyarakat Melayu tradisional daripada fahaman animisme dan hinduisme kepada konsep tauhid. Kita dapat melihat bahawa kedatangan Islam ke tanah Melayu telah membentuk wajah baru dan memperkukuhkan identiti Melayu yang sebelumnya dibayangi oleh elemen-elemen yang rapuh dan tidak kekal.